Ha, sekarang ni saya nak jawab soalan awak ni. Awak tanya pasal insurans kan? Jom kita kira jumlah bayaran pampasan mengenai insurans motor. Motosikal Rishi dilindungi dengan insurans motor yang mempunyai peruntukan deductible sebanyak RM280. Okey, sepanjang tempoh insurans tersebut, Rishi dia dah terlibat dengan dua kemalangan. Kemalangan yang pertama, kerugiannya sebanyak RM150.50. Kemalangan yang kedua pula, kerugian dia dalam RM390. Berapa bayaran pampasan yang dia dapat daripada pihak insurans? Kalau kita nak dapat bayaran pampasan daripada pihak insurans, kita kena pastikan kerugian yang kita alami tu lebih daripada deductible. Ha, sebab deductible tu kita yang bayar sebenarnya. Okey, tengok eh. Kalau kemalangan yang pertama, kerugian dia dalam RM150.50. Lebih ke kurang daripada deductible? Kurang. Deductible dia dalam RM280. Kalau kurang daripada deductible, dia tak boleh dapat pampasan. Pihak insurans takkan bayar dia. Sebab macam saya cakap tadilah, deductible tu dia sendiri kena bayar. So kalau amount yang kerugian dia tu dalam lingkungan amount deductible kan, kurang daripada RM280, so dia kena bayar sendiri lah. Tapi yang kedua ni, tengok yang kedua pula, kerugian dia lebih RM390. Kalau ni nak dibandingkan dengan deductible dia dalam RM280, kerugian dia lebih daripada deductible. Okey, yang ini boleh. Yang ini dia boleh tuntut bayaran pampasan daripada pihak insurans. Tapi dia takkan dapat full lah RM390. Sebab macam saya cakap tadilah, deductible ni dia sendiri yang kena bayar. Dia tak boleh tuntut daripada pihak insurans. Okey. So macam mana nak tahu berapa yang dia boleh minta insurans cover ni? Berapa banyak insurans yang boleh bagi dekat dia? Okey, macam ni. RM390 ni awak kena tolak dengan amount deductible. Okey, RM390 tolak dengan RM280 dapat baki RM110. Maksudnya RM110 ni lah yang insurans cover, yang insurans bayar. Itulah bayaran pampasan yang dia dapat. Yang RM280 tu deductible kan? Yang itu dia kena bayar. Yang tu dia kena bayar sendirilah. Insurance cover ni je, RM110 je. So jawapan dia adalah D.